Assalamualaikum dan selamat pagi. <coughs> Okey, hari ini saya akan mengajar kamu topik uh, matter eh. First topic matter. Uh, Okey, so kita tengok terus kepada what are the objective of the lesson. Okey, 1.1 atoms and molecule. <coughs> Write the isotope notation, interpret mass spectrum. Calculate the average atomic mass of element given the relative abundance of isotope or mass spectrum. And then calculate the relative atomic mass on the carbon-12. Okay. Jadi nanti after you finish your lesson, you read back this objective eh. Supaya you tahu apa yang you belajar on that day eh. Okay. Saya terus kepada topik kita 1.1 Atoms and Molecules. Okay. So do you know what are atoms and what are molecules? Atoms is the smallest unit of a chemical element, All right? Uh, okay, contohnya di sini, di sini saya ada tunjukkan a glass of water, a glass of pure water, eh? pure water. So pure water contains just molecules of water H2O. Uh, this is uh, one molecule of h2o uh. h h o right so uh, in a molecule there is atom now uh, there are atoms in molecule so atom is the smallest unit uh, the basic unit dia daripada molekul ni adanya atom atom uh, unit terkecil adalah atom lah yeah. Okay. Uh, bila atom terikat antara satu sama lain, then dia akan membentuk molekul. Okay. Two or more atoms chemically bonded together, they form molekul. Uh, molekul terbentuk apabila atom-atom itu akan uh, terikat secara covalent. Eh. Yeah. Chemically bonded through covalent bond. Eh? Covalent bond. Bond ada dua, ionic and covalent. So for a molecule, uh atoms when combined together they bind by covalent bond then uh the atoms they akan form molecule Okay kemudian kita tengok apakah structure of atom uh, atom tu terdiri daripada apa okay the basic the smallest unit of an element tu adalah atom so atom kita tengok apa dia uh, kandungan dalam atom atom you can imagine it like a a, a ball eh? uh, in the middle there will be nucleus uh, kita boleh imagine atom tu macam bulat gitu yeah. dekat tengah adanya nucleus so nucleus uh, apa yang ada dalam nucleus adalah proton and neutron proton and neutron eh? dalam nucleus uh, nucleus dekat tengah dalam atom itu Kandungannya adalah proton dan neutron. Manakala elektron, elektron berada di luar daripada nukleus. So elektron surrounds the nucleus. Elektron mengelilingi uh, nukleus. So the subatomic particles for atom, uh, apakah uh, zarah-zarah bagi atom, Iaitu proton, neutron, and elektron lah. Eh, atom itu terdiri daripada tiga uh, particles proton neutron and electrons. Ha, jadi kena tahu eh um, kat mana kedudukan uh, proton, neutron dan elektron eh. So proton and neutrons are at the nucleus which uh, uh, contribute the mass. Uh, mass bagi atom tu terdiri daripada hasil jumlah proton and neutron lah. Dan elektron tidak memberikan mass, elektron berada di luar daripada nucleus. Okey. Okey. Kemudian kamu juga diminta tadi Eh. Uh, apa maksud bagi isotop eh? You kena tahu juga what are the isotopes. Okay, isotopes are two or more atoms of the same element that have the same number of protons in the nucleus but different number of neutrons. Okay, atom-atom ni kalau kata atoms uh, uh, atoms of one element one element tu they have uh, different different atoms misalnya di sini saya tunjukkan ah uh, chlorine element chlorine dia ada dua atom berbeza yang berlainan uh, ada chlorine 35 ada chlorine 37 uh, jadi element chlorine ada berbeza Atoms. Di si sini saya tunjukkan dua lah. Ha, dua atom yang berbeza bagi klorin. Iaitu klorin 35 dan klorin 37. Jadi oleh kerana elemen itu mempunyai atom yang berbeza. Jadi uh, ianya dipanggil isotopes. Ini klorin 35 isotope, klorin 37 isotope. Yeah. Ada elemen yang tidak mempunyai uh, lebih daripada satu atom. Maksudnya dia hanya dia, dia bukan isotop. Ha, ada elemen yang tak ada isotop. Tapi saya tunjukkan di sini klorin, elemen klorin dia ada isotop lah. Sebab dia ada uh, dalam uh, klorin tu terdiri daripada beberapa atom yang berbeza. Ha, uh, saya tunjukkan di sini uh, dua isotop sebagai klorin, ter, klorin 35 dan klorin 37. So perbezaan antara dua isotop ni, perbezaan antara dua atom ini ialah Okay, uh, nombor protonnya sama. They have the same number of protons, but they are of the same element, the element chlorine. But they have different number of neutron. Uh, nukleon dia berbeza. Ni ni yang nombor kat atas ni, 35 and 37 adalah nombor nukleon, nukleon number. So nukleon berbeza, neutron eh? nukleon berbeza lah. Neutron berbeza. So isotop tu perbezaannya adalah dari segi uh, perbeza, uh, nombor uh, bilangan neutron yang berbeza. Yeah. Okay, sini saya tunjukkan juga uh, mass bagi isotop klorin 35, yeah, 34.9689 uh, mass mass bagi atom unit dia adalah U atau AMU. Uh, jadi ini mass isotop bagi klorin 35 dan ini pula adalah mass isotope bayi klorin 37. Dan isotope ni uh, jadi dia ada uh, dalam semula jadi uh, dalam dalam semula jadi dalam uh, dunia kita ni okey berapa banyak dia hadir secara semula jadi ini kita panggil abundance. Yeah. Abundance tu adalah amount found in nature. Okey, berapa banyak dia hadir, dia presence dalam uh, sebenarnya jadi kita panggil abundance eh. Di sini chlorine 35 adalah sebanyak 75.77% ya. Eh. Manakala chlorine 37 adalah 24.23% ya eh. menjadikan total dia 100%. Jadi maksudnya a uh, element of chlorine hanya ada dua isotop ni sajalah ya. Eh. Ada elemen yang lain mungkin mempunyai lebih daripada dua isotop. Okay. Uh, nukleon number, okay, adalah berdasarkan proton dan neutron. Eh. Proton dan neutron. Eh. Nukleon number, nanti saya tunjukkan formula. Nukleon number adalah berdasarkan jumlah bilangan proton dan neutron. Okay, jadi di sini, uh, chlorine 35 and chlorine 37 ni adalah two different atoms of chlorine element. Yeah because they have different number of neutron ataupun different number of nucleon. Chlorine 35 dia punya neutron dia adalah 18. Chlorine 37 nombor neutron dia adalah uh, bilangan neutron dia adalah 20. Uh, kita tolak eh. Nombor nukleon, nukleon number minus the number of proton atau proton number, you get the number of neutrons. Berapa bilangan neutron na nuclear number minus the uh, proton number you get the uh, number of neutrons Okay. nombor nukleon tolak dengan uh, nombor proton you dapat bilangan neutron macam tu eh Okay. jadi uh, please eh take note eh, the definition for the isotopes too you must write two or more atoms eh kalau kata dia hanya ada satu jenis atom sahaja, maksudnya dia bukan isotope lah. It must be two or more. Uh, species tu kena ada dua atau lebih. Uh, jadi ada atom yang berbeza bagi sesuatu elemen. Contohnya sini klorin. Jadi proton number dia sama tapi neutron number dia berbeza. Yeah? Jadi baru itu kita panggil isotopes. Okay. Okay, kita tengok uh, uh, apa tadi macam mana kita kira bilangan neutron dia. Eh. Okay, uh, ini uh, nak menerangkan tentang macam mana how we write dia punya a symbol for the atom or ions. Uh, jadi isotope notation tu adalah how how we write the symbol for the atom or ion tu. Ya. Yeah. Uh, ataupun kita panggil standard representation of the atom or the ion. Lah. mungkin di SPM you panggil macam tu. Lah. Standard representation for the atoms or ion. Di matrix kita guna isotope notation ataupun isotopic notation. Uh, macam mana you write the symbol for the atom. Uh, ataupun ion eh. We write dia punya nukleon number eh A and we write dia punya proton number Z. Uh, kita buat A Z macam ni. And dia dia punya charge kat sini kalau ada ion dia dia ada charge. Okey so remember kedai A to Z. Uh, A Z X is the symbol and yang kat sini ni adalah charge dia. Uh, jadi kita tengok balik eh daripada awal. Uh, What is Z stands for? Yeah, Z ni apa dia? Z is the number of protons in the nucleus. Yeah? Ataupun proton number. Z tu proton number iaitu berdasarkan bilangan proton in the nucleus of the atom. Z proton number berdasarkan bilangan protons. A pula adalah nuclear number iaitu Uh, the total number of protons and neutrons in the nucleus uh, total number hasil jumlah dua proton and neutron in the nucleus of an atom then we get the nucleon number okay to get the number of neutron nak dapatkan bilangan neutron so we deduct lah kita tolak Nucleon number with the proton number to so get the number of neutron nak dapatkan bilangan neutron dengan kita tolak Uh, Nukleon number dengan proton number Okay uh, To get the number of electron pula Eh For neutral atom The number of protons Okay Will be equals to the number of Electron. Uh, dalam neutral atom Bilangan proton Sama dengan bilangan elektron Okay For uh, k-ion Ha huh, to to form the k ion the atom dia lose the electron to to form the k ion the atom uh, will lose electron jadi dalam k ion bilangan elektronnya akan berkurang bilangan elektronnya akan berkurang berbanding dengan kalau dia neutral okey jadi bilangan elektron sekarang dah kurang sebab elektron dah dikeluarkan jadi nak, you nampak bilangan elektron akan berkurang daripada bilangan proton, ya. Yeah, jadi itu menunjukkan uh, uh, spesies itu adalah laki ion, uh, sebab elektron telah hilang. Jadi bilangan elektron dia akan berkurang. Okey, dalam n ion, okey, dalam pembentukan n ion, atom itu menerima elektron. Jadi nampak dalam n ion elektronnya akan uh, lebih besar Nombor dia berbanding dengan Nombor uh, number of proton. Okay. Sebab dalam pembentukan anion tu dah terima elektron. Jadi number of elektron dia lebih berbanding dengan number of proton. Okay. Okay. Jadi uh, sekali lagi ya. Untuk menulis simbolnya kita tulis AZ ada simbolnya. alimen simbol tu apa yang kamu dapatkan lima simbol ni di table Reti atomik mass di dalam uh, buku soalan tutorial hmm. apakah simbol untuk elemen misalnya kalau karbon kita letak karbon C C uh, kalau kata uh, kalsium kita letak Ca ha jadi kena tahu elemen-elemen ha, dan dia punya charge dia charge okey kena tengoklah tadi berdasarkan bilangan elektron dengan bilangan proton macam mana sama kereta ha? jadi perbezaan antara bilangan elektron dengan bilangan proton ni memberikan charge kamu tengok uh, kalau kata elektronnya lebih berbanding nilai proton kata lebih dua maksudnya dia bercharge a uh, 2 minus jadi kita letak 2 minus di sini yeah. kalau kata bilangan elektron banding dengan bilangan proton bilangan elektron tu kurang jadi dia positive charge. Jadi dia kurang berapa? Kalau kurang 2, jadi maksudnya kat ion tu bercharge uh, a 2 positif. 2 positif tak sini macam tu, ya. Yeah. Kita tengok contoh. Okey, di sini saya tunjukkan ada a uh, isotope notation bagi tiga spesies atom kat ion dengan n ion. Ya. Yeah. So saya tunjukkan dia punya uh, nuklear number, proton number dan charge-nya. Sini uh, neutral species tak ada charge. Jadi nuklear number 23, proton number 11. Yeah. So kalau nak cari nombor neutron tadi, kita tolak dua lah. Uh, nuklear number minus the proton number, you get the neutron number. Uh, number of neutron, lah. sorry ya. Yeah. Neutron number tak ada, kita panggil number of neutron. Bilangan neutron. Bilangan. Number, bilangan. Eh? Number of. Bukan nombor neutron. Eh? Bilangan neutron. Yang ada nombor tu, uh, nukleon number. Proton number. Kalau kata neutron, kita kata bilangan neutron. Bilangan elektron. Nah, jadi tengok, be, be careful eh ni nombor nukleon nombor proton nombor proton adalah juga uh, ditunjukkan dengan bilangan proton ya macam tulah ya okay, jadi di sini for neutral species neutral species right jadi bilangan proton atau nombor proton tu akan sama dengan bilangan elektron Nampak eh, sebelah sebelah. kalau kata cat ion, ya, yeah, ket ion. jadi okay, di sini cat ion. Jadi kamu nampak apa ni dia punya bilangan elektronnya itu akan jadi kurang. Dia, sebab elektron dah dikeluarkan sebanyak tiga jadi dia kurang tiga. Jadi kalau bilangan uh, bilangan proton tadi tiga belas atau nombor proton 13. Jadi dia kena kita kena tolak 3 sebab elektron telah dikeluarkan. Uh, kalau proton number sama dengan uh, number of uh, number of electron dia neutral. Uh, tapi sekarang kita dah ta dia tambah tambah apa ni dia buang 3 sorry eh. dia buang 3 sebab nak jadikan dia cat ion. Jadi elektron tu dah dikeluarkan, dia keluar tiga. Tu tinggal sepuluh. Kalau neutral, bilangan elektronnya 13. Nah, tapi bila dia jadi ion, kita dah singkirkan 3. Jadi elektronnya tinggal uh, 10. Okey. Kalau anion ya, tengok pula anion ya. Kalau kata uh, oksigen ni neutral, bilangan elektron sama dengan bilangan protonnya. Right? Jadi uh, dalam neutral elektronnya ada 8 lah. Elektronnya ada 8. Tapi bila dia jadi anion dia dah tambah 2 di sini ya. Dia jadi charge dia 2 minus. Jadi 8 plus 2 dia jadi 10. Ya. Yeah. Dalam pembentukan uh, N anion dia dah terima elektron. Jadi kamu tengok sini dia terima berapa elektron sebab dia jadi 2 charge tu, 2 minus sebab dia terima 2 elektron. Ha, Jadi neutral, per neutral uh, bilang elektronnya 8 eh? sebab protonnya 8, elektron pun 8. Okay. Tapi bila jadi ion dia terima 2. Saya harap kamu faham ni ya. Eh? Okay jadi uh, y, ion soalan, eh? y ion has nuclear number of 19. Kita tengok contoh soalan ni. Y ion has nuclear number of 19 bilangan neutron 10. Okay. And charge dia satu tolak. Okay, charge dia satu tolak. Write the isotope notation. Isotope notation tu again, kita kena write symbol dia Y. Jadi kita kena letak nuclear number and proton number. Nuclear number dah beri dah 19. Okay, proton number. Ha, kita nak kena cari kat sini berdasarkan nuclear number and neutro, number of neutron you tolak 2 you dapat proton number so dapat 19 tolak 10 you dapat 9 okey charge yang sini satu tolak jadi kita letak tolak macam tu so this is the isotope notation and, and to get the number of electron okey tadi nombor proton 9 kan kalau dia neutral, bilangan uh, bilangan proton tu sama dengan bilangan elektron. Maksudnya dalam neutral species, bilangan elektron dia 9 lah. Tapi sebab dia ni adalah anion, jadi maksudnya dia dah terima satu untuk untuk menjadikan dia satu tolak charge dia. Dia dah terima satu elektron, jadi elektron dia lebih yang lebih satu berbanding dengan bilangan proton tadi ataupun bilangan elektron masa dia neutral ya dia dah terima satu jadi daripada sembilan asalnya bila dia neutral dia terima satu sudah so dia jadi sepuluh ha, macam tu eh so elektronnya sekarang dah ada sepuluh ha, asal kalau neutral dia sembilan bila dia jadi anion dia terima satu ha, so dia jadi sepuluh okey Okay. Ini ada soalan-soalan tentang uh, apa yang kita bincangkan ni dalam pasir. Dia dah naik. yang Kamu boleh buat ni. You try. Jadi kadang-kadang dia tak tanya secara uh, general sahaja. Definition tu kan macam ni kan. Dia kata explain what is meant by the term isotope tapi based on uh, yang diberi di atas ni. Uh, dia, dia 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 nak you faham uh, the term isotope tu based on example given. Uh, you kena explain berdasarkan a contoh uh, yang given lah two stable isotopes of bromine bromine 79 and bromine 81 you uh, by comparing the number of subatomic particles so you buatlah you tunjukkan apakah subatomic particle for each of the species uh, bromine 79 dengan bromine 81 ni apa dia punya proton number Uh, what is the Apa ni uh, Number of neutron Ya yeah? uh, Kalau elektron, elektron dia adalah Berdasarkan sama dengan uh, Number proton lah eh, bukan dia neutral uh, Jadi lebih kepada Kita tengok proton number And dia punya number of neutron Untuk menjelaskan tentang isotopes Okay So you buat Jadi kadang-kadang soalan tu dia bukan very Uh, direct tapi berdasarkan contoh-contoh uh, yang di sini you baru you explain the term ya. Yeah? Okey jadi kamu boleh tengoklah soalan-soalan ni uh, dan kamu buat uh, kalau ada masalah kamu boleh tanya saya kemudianlah ya. Eh? Okey. Seterusnya kita masuk pada average atomic mass eh. Ini yani topik ni dalam SES tak ada, dalam SPM pun tak ada. So it's a new new topic lah. New sub okay. Sekejap saya buka ni boleh habis. Okay. Okay. Uh, sometimes kalau you rujuk pada predict table, dia akan bagi satu mass. Dia panggil atomic mass ke kat sini. Jadi uh, you akan nampak dekat predict table dia nampak ada mass given. Ha ini dia tunjukkan di sini klorin 17 35.45. So apa mass yang diberi sini dia adalah uh, average atomic mass. Average atomic mass atau juga dia panggil atomic mass pemboleh. atau nak kata relatif Atomic mass pun boleh. Okay. Uh, di sini saya tu, saya just ambil uh, uh contoh eh daripada project table yang uh, yang di dalam internet ni dia tulis sini uh, 17 cl eh. jadi 17 yang diletak di sini dia letak atas tapi sebenarnya 17 ni adalah proton number eh. Proton number ha. Bukan nukleon number. Okey. Ini adalah uh, proton number. Ha. Jadi dia tak tulislah secara betul-betul. Uh, letak nukleon number, proton number macam tu eh. Ini, ini sebab ini berdasarkan klorin. Uh, dia tak cakap tentang isotop yang di sini. Eh. Dia tak cakap tentang isotop. Ha, jadi kalau dia tunjuk nuclear number tu maksudnya cakap tentang isotope. Ha, ini, ini nuclear number. 35, 37 ni. Nombor di sini adalah proton number untuk klorin. Ha, dia berikan mass dia. Jadi maksudnya apa beza? Ini, ini mass apa? Ini mass apa pula ya? Okay. Jadi uh, sebenarnya mass average atomic mass ni mass average atomic mass ni adalah berdasarkan uh, kehadiran isotopes ataupun different atom bagi klorin atom ni. Nah, klorin atom ni, klorin atoms dia ada macam-macam atoms. Ha, contohnya sini saya tunjukkan uh, bagi klorin atoms dia ada two different atoms iaitu isotop klorin 35 dengan klorin 37. Uh, jadi kita nak kata klorin atom berapakah massnya? Jadi kita kena consider lah klorin uh, atom tu uh, atom atom apa? Klorin uh, 35, puluh lima berapa massnya? Berapa abundant dia? Abundance tu adalah uh, ber tadi yang saya kata tadi berapa banyak dia hadir secara semula jadi. Uh, jadi kita kena uh, nak cari average atomic mass nak kata secara puratanya berapakah mass klorin? Jadi kita kena consider eh uh, apakah uh, isotop yang ada dalam bagi atom klorin berapa mass masing-masing dan berapa uh, abundant masing-masing. Dia ada formula untuk kita kira average atomic mass ni. Ha. Kan? Ha? jadi uh, average mass tu adalah kita panggil weighted average of masses of all natural isotope of an element by their abundance. Ah maksudnya nak dapatkan average atomic mass untuk Elemen klorin ini ya yeah. untuk atom klorin ni jadi kita kena kira ada formulanya kita kena consider dia punya isotopnya apa berapa mass isotop tu ini mass ni mass isotop unit dia u dan berapa dia punya kehadiran dia ada formula dia nanti saya tunjukkan okey jadi alat untuk kita mengira ataupun nak me mencari Uh, berapakah mass isotope tu uh, berapakah abundannya adalah menggunakan mass spectrometer. jadi uh, pada mass spectrometer ni dia akan memberikan keputusannya ditunjukkan yang kita panggil dalam bentuk mass spectrum. Dia akan nampak pik-pik macam ni. Jadi di sini kita boleh buat pengiraan. Kita tahulah maksudnya daripada data-data ni daripada yang kita dapat daripada spectrum ni kita ada tahu dia punya Uh, berapakah mass bagi isotop, Berapakah uh, Abundance bagi isotop tu Jadi dengan itu kita boleh buat pengiraan Mencari average ataupun mass Di mass spectrometer ni adalah satu alat Yang uh, mahal uh, Jadi uh, Sample kita akan masukkan dalam Mass spectrometer Lepas tu nanti dalam uh, alat ni Ada berlakunya lah proses-proses dia Daripada mungkin daripada molekul dia Daripada atom pun dia jadi ion jadi bagaimana proses yang berlaku terhadap sampel tu Itu kamu tak lagi belajar Itu Sibus dulu memang uh, Tapi sekarang kita hanya Bagi kamu, kamu hanya tahu uh, Should be able to interpret dia punya result sahaja Apa yang berlaku pada sampel tu tak perlu tahu Jadi dalam resultnya Yang dipanggil mass spectrum Alat tu mass spectrometer eh yeah. Resultnya tu kita panggil mass spectrum. Suatu spectrum. Yang kita dia tunjukkan adalah uh, peaks. Dia nampak puncak-puncak macam ni. Puncak ni mungkin uh, dia agak slim ataupun dia buat broad. Uh, macam bukit. Macam bukit-bukit. Uh, macam tu pun boleh. Eh. Peak atau broad peak ataupun dia buat slim peak macam ni. So number of peaks ni puncak-puncak uh, uh, ni adalah number of isotopes dan height dia tu, ketinggian dia adalah berapa abundance dia Ha, jadi kita boleh ba kita baca yang um, apa ni, ni vertical eh, ni vertical ni adalah relative abundance jadi berapa banyak dia hadir macam ni abundance tadi kan aa ha, mungkin dalam bentuk percentage ha, kita boleh baca macam ni berapa persen dia Aa, kita baca jika kiri macam ni ya, eh, berapa persen. Aa, yang di bawah ni adalah mass overcharge ratio. Nanti saya tunjukkan lebih lanjut. Aa, macam ni ya. Eh. Okay, di sini saya tunjukkan uh, mass spectrum of magnesium. Jadi magnesium kita boleh baca daripada mass spectrum ni. Kita nampak ada tiga isotopes of magnesium. Magnesium 24, Magnesium 25 and Magnesium 26. Okay. Because dia punya mass over charge ratio dia adalah 24, 25 and 26. Eh. Dengan abundance dia dalam persen, total ni lebih 100 eh. 425 is 10%. 426 is 11% and 424 is 79%. Ha, macam tu. Jadi uh, Uh, pada when you are, kalau kata kamu kena lukiskan uh, mass spectrum jadi kamu kena label lah ni eh, semua ni kena ada dia punya uh, sama ada mass over charge ratio ataupun kita panggil nuclear number pun boleh atau isotopic mass pun boleh atau relative atomic mass pun boleh letak kat sini. Ini nah, horizontal axis ni ya. Yeah. Yang vertical axis sini sama ada you letak relative abundance Ataupun you buat dalam bentuk percentage Relative abundance dia dalam percentage pun boleh Atau detector current pun boleh Atau ion intensity pun boleh kat sini Ya yeah. ha, Jadi kita ada maklumat dia Kita ada mass bagi asetor Dan kita ada abundance bagi asetor tu Right ha, Dengan tu kita boleh buat pengiraan lah dia dua benda penting ni Ah ha, ini saya tunjukkan untuk kita interpret dan kita mungkin sebab dia bagi abundance di sini tidak dalam bentuk percentage. Jadi abundance ni tak bagi dalam bentuk percentage. Mungkin kita nak tukar kepada percentage menjadikan total dia 100%. Eh. So the mass spectrum of element zinc is shown. Okay zinc ditunjukkan di sini nampak ada peak dia ada empat. Maksudnya isotopes of zinc ni ada empat lah. Iaitu zinc 64, zinc 66, 67 and 68. Ha, name the isotope. You either tulis macam zinc 64 dengan perkataan macam ni. Ha, nah. You tulis macam ni lah ha, dengan perkataan yang kata sebab dia kata name. Ha, kalau kata dia write dia punya simbol yang ni. Write dia punya simbol you buat zinc 64 macam ni. Zinc 66, zinc 67, zinc 68. Ha. ha. sama ada dia kata write symbol atau isotope. Isotope notation ha, macam ni dengan proton number you kena carilah kalau nak tulis complete proton number dia. State the relative abundance of the isotope. Okay, kita boleh state dia. State dia berdasarkan ni 156, 8 and 38 lah. You boleh baca. Kadang-kadang abundance ni dia bagi dekat sini. Dia tak bagi dekat tepi ni. Dia bagi dekat setiap peak tu. Itu maksudnya abundance. Ha. Jadi maksudnya nilai kat tepi ni lah. Ha. Dekat, horizontal, dekat vertical. Okay kemudian kita so calculate the percentage Abundant Maksudnya kita nak kena convert into 100% total uh, So Kita kena tahu totalnya berapa Relatif abundant ni ya eh, 100 plus 56 Plus 8 plus 38 Total dia will be uh, Total So saya tuliskan formula kat sini eh. Untuk kita mencari Percent abundance Percent abundance misalnya untuk a uh, zinc 64 adalah berapa relative abundant untuk zinc 64 relative abundant zinc 64 divide by total abundant so, jumlah kat semua It times 100 Maksudnya 100 divide by uh, total hak 200 plus 56 plus 8 plus 38. 100 plus 56 plus 8 plus 38. Nah ini 202. Jadi 100 over 202 times 100 then you get 49.5 cent. So you do do the rest for the other species. Zinc 66 give you 27%. Zinc 67 4% and zinc 68 18.8%. Eh. Jadi apa yang maksudnya sini eh? Ah uh, sebenarnya kita kita buat perkadaran je sebenarnya formula atas ni eh. Maksudnya kita buat 100% eh, sorry. 100 dia tadi abadnya 100 untuk zinc 64 tadi. Jadi yang badannya 100 nak menjadikan 100%. Ah uh, siap siap. Sorry, 202 menjadikan dia 100%. Okey. Eh. Total abundant tadi 202 eh. 100 campur dengan 56. 100 campur 5.6, campur 8, campur 3.8 ni adalah 202 Jadi nak jadikan 202 total abundant tu kepada 100% Jadi kalau kata Abundance 100 Berapa persen Jadi 100 kali dengan 100 Nampak kan eh? Matematik je ni 100 kali dengan 100 kita cari bahagian ni kan. Jadi 100 kali 100 bahagi 202. 100 kali dengan 100 bahagi 202. Ha, dapat berapa persen. Kita nak convert je ini kepada 100 persen. Total dia tu kita nak jadikan dia 100 persen. Ini kita nak jadikan total dia jumlah dia tu. Summation dia tu. 100 persen. Kalau ini jumlah dia adalah 202 tukar kepada 100% pula. Pada 100. Okay, jadi matematik dia eh. Okay, so I should, uh, you should be able lah uh, to convert dia punya relative abundance kepada persen abundance. Jadi relative abundance ni bukan dalam persen lah. Uh. Kita nak tukar kepada persen. Uh, katakan, dia minta tukar kepada persen. Okey, jadi kita belum lagi kira apakah average atomic mass, macam mana kita nak kira. Jadi untuk mengira average atomic mass kita guna formula lah. Average atomic mass for the uh, atom adalah summations of the mass of the isotope multiply with the abundance of the isotope. You sum up for other isotopes also, nah. You darabkan dua mass dengan abundance bagi setiap isotop tu and then you jumlahkan ha ni jumlahkan hasil darab mass isotop itu dengan dia punya abundant dia contoh dari sini Okay, mass bagi klorin 35 dekat data ni kita nampak 34.9689 kali dengan abundant dia tu so, ini darab ini jumlahkan hasil darab juga uh, hasil darab uh, mass dengan abundant bagi isotop klorin 37 pula. Bahagikan dengan jumlah abundant. Ini campur dengan ini. Ya. Yeah. Jadi summation of mi key over summation of ki. Nah, jadi average atomic mass unit dia ada unit dia U. Sebab mass isotope ni dalam bentuk U. Ha, jadi tak matikan. So U. Average atomic mass Uh, adalah unit dia U. Huh? Jadi average ni apa maksudnya kan? Kita nak tahu average atom, uh, average mass bagi atom, kita kena tengok atom tu terdiri daripada bagi elemen tu dia terdiri daripada apa isotope dia ada dengan berapa dia punya abundant. Jadi kita mencari secara puratanya berapakah mass bagi atom tu kita boleh kata berapa. Secara purata berapakah mass bagi atom klorin. Ha macam tu eh. Klorin tu kan terdiri macam-macam isotop misalnya sini saya tunjukkan dua dengan mass dia masing-masing dan juga bundle masing-masing. Jadi secara puratanya kita nak kata mass bagi atom klorinnya aa, berapa? Ha, itu dia formula dia ya. Saya harap kamu boleh ingat formula ni dan aa, boleh buat pengiraan lah. You faham lah. Jadi kita memerlukan aa, mass dengan air eh, bagi setiap isotop tu. Jadi kadang tadi dia bagi dalam bentuk data, kita boleh buat table Ah ha, ini dia bagi dalam bentuk spectrum. Jadi kamu kamu should be able to interpret lah spectrum mana dia punya mass, mana dia punya abundance. Ha, jadi mass dia kat sini. Ha, tadi mass tadi 410 kan? ya. ni mass ni kita boleh ambil dia punya nuclear number saja. Okay, 24 kali dengan 79 campur dengan 25 kali dengan 10 campur dengan 26 kali dengan sebelas tu lah, eh. Ha, apa dengan jumlah abundant. Ha, ni dalam percentage nak jadi total dia maksudnya seratus lah. maksud dapat nilai dia. U. Mungkin dalam nota yang saya bagi kamu tu ada silap ke? Pembetulkan eh. Kalau kata ada silap. Oh ha, yeah. ya, yang ini magnesium. Ya, saya ada silap kat sini eh. Ya. betulkan sini. Ha, uh, jadi per tu bukan per dengan mass. Mass ni, jumlah mass ni ya. Per ni per dengan, awak betulkan kat sini ya. Saya dah betulkan. Dalam nota dari si hantar kat kamu mungkin salah. Uh, per dengan jumlah abundance. 79 plus 11 plus 10. Okey, menjadikan dia 24.3 U. Uh, ada unit dia. AMU ataupun U. Okay. Okay, ini pula soalan. Okay, dia tak suruh cari uh, nilai average atau mass sebelum sebelum ni kita cari average atau mass kan. Guna formula tu untuk cari average atau mass Okay, dia suruh cari abundance pula. Dinyatakan uh, isotope for uh, Litium lithium, 6 dengan lithium 7 with mass masing-masing, mass isotope. What is the relative abundance? Nah, ha, dia tanya, berapakah lithium 6 dengan lithium 7? Berapa persen abundance dia? Kalau kata average atomic mass dia, dia dah given dah. Ha. Jadi kan formula tu. So maksudnya di sini dah diberi. Ini dah diberi. Jadi kita nak cari abundance yang kita tak tahu. Abundance kita tak tahu. Jadi mass kena beri, average kena berilah eh. Sebab so, ada tiga benda kat situ kan. Average atau mass, mass dengan abundant. Ada tiga benda. Jadi kalau nak cari, yang tadi kita dah buat tadi, kita cari average atau mass. Jadi mass dengan abundant diberi. Kalau sekarang kita nak cari abundant, tentulah average atau mass dengan mass perlu diberi. Ha, take note eh. Average atau mass ni kadang dia bagi di soalan. Kadang, kamu boleh ambil di, dia tak beri dia soalan, kamu ambil di nilai uh, relative atomic mass dalam table di buku tutorial. You ambil nilai relative atomic mass. Ha, nilai relative atomic mass dengan nilai average atomic mass adalah sama. Relative tak ada unit, tapi average atomic mass ni unit dia adalah U. Jadi, kamu ambil Um, dekat buku tutorial ni uh, di buku tutorial kalau kata sini Dia diberilah eh average dia diberi 6.941 u tapi kalau kata tak diberi di soalan ni hmm. kamu kena dapatkan di buku tutorial itu dinilai uh, dekat table relative atomic mass you ambil nilai relative atomic mass tu dia akan bagi uh, satu titik puluhan. so you ambil 6.9 lah you akan ambil yang diberi tu 6.9 Okay. Ha, ini dah diberi dengan tiga titik puluhan so guna yang ini. Okay. So ini dah ada. Jadi abundance yang tak ada tu. Jadi kita boleh let. Kita katakan uh, abundance untuk lithium 6 adalah A. Untuk lithium 7 you tak boleh lah kata dia A, uh, uh, B pula. You kena buat you kena let dia yang boleh relate dengan A tadi. Ha, iaitu kalau total oleh kerana elements uh, dan di mana lithium ni mempunyai hanya dua uh, different atoms, lithium 6 dengan lithium 7. Jadi total dua-dua ni adalah 100% lah. Saya buat persen siap-siap. Jadi tentulah kalau kata lithium 6 adalah A, lithium 7 adalah 100 minus A lah. Okay, saya buat dalam percentage. Total dia will be 100. So kalau ini dah A Nah dah lithium 7 will be 100 minus A You boleh buat uh, tak nak buat dalam percentage pun boleh. Ha, you nak buat per satu pun boleh, nak buat per satu pun boleh tapi nanti you nak kena multiply by 100 lah pula. Yeah. Yang ni saya buat ni terus dalam persen tupper so dengan 100 total dia. Ini plus ini kan A campur dengan 100 minus A dapat 100. Okay. So you dah you darab je lah. Darab-darab cari nilai A e, you dapat berapa. So kalau A dia adalah 7.49 for lithium 7, 7 100-A 100-7.9 you dapat 92.51% Ha, jadi ini jadi jangan um, jangan tak tahu kan maksudnya you, you make sure you faham formula tu okey nak cari abundance pun boleh jangan duk ingat untuk cari average atomic mass saja nak cari abundance pun boleh atau nak cari mass isotope pun boleh okay, boleh ganti right Uh, kalau tak ada average 1 Mg diberi di soalan, kamu rujuklah pada uh, Table relative factor Mg di buku tutorial uh, Cuma dalam buku tutorial tu dia bagi dalam satu titik perlahan Jadi 6.9 lah untuk Lithium okay. okay ini pula soalan kalau dia varietinya mungkin dia tak, tak, tak cakap uh, secara terang Relative setiap satu, dia bagi dalam bentuk ratio Uh, ratio ni menunjukkan ha, kalau dia buat sini copper 63 over copper 65 ratio ni adalah 2.33. Jadi maksudnya kita boleh baca di sini copper 63 is 2.33 copper 69 ah uh, letih abang dia 1 lah. Ha, kita boleh buat sini. 2.33 tu adalah 2.33 over 1. Jadi copper 63 adalah 2.33 dia punya relative abundance. Copper 65 adalah 1. Ha, jadi kita guna uh, nilai relatif yang diberikan dalam bentuk ratio macam ni. Ya. Yeah. Dia nanti jumlah abandon dia will be 2.33 plus 1 lah. Ya. Yeah. So kita boleh gantikan. Cuma dalam sekali lagi ini dalam soalan ni pula uh, instead of dia berhenti sampai average atomic mass sini dia suruh cari relatif atomic mass. Ha. Uh, AR ni maksudnya relatif. Relatif atomic mass. Yang formula tadi average atomic mass ada unit. Sekarang soalan dia tanya relative atomic mass. Jadi relative atomic mass you have to do one more step lah. You ambil nilai average atomic mass yang kita dah kira tadi. You kena per dengan 1 per 12 kali 12 U. Sebab kita bandingkan dengan uh, satu atom karbon 12 which is 12 U. Jadi kita kena buat 1 per 12 kali 12 U. Ha, jadi U-U cancel. Jadi kita akan dapat nilai relative atomic mass. Jadi nilai relative atomic mass sama dengan nilai average atomic mass. It's just that untuk relative atomic mass tak ada unit lah sebab kita dah cancel ni. UU sini cancel sebab kita bandingkan dengan karbon 12. Ha, tapi kalau average tadi masih ada unit U eh. Ha, jadi ingat eh. Be careful. Dia suruh buat average atomic mass sahaja ke kamu nak kena buat relative atomic mass. Ha uh, kalau kata nak relative you have to do one more step tunjukkanlah ni eh. Ambil nilai average atomic mass bahagi dengan 1.12 times 12 u. So unit U you cancel so you dapat without unit. Okay Okay ha uh, ini baru uh, penerangan tentang relative atomic mass ha. Uh. Mungkin di SPM kita you panggil a uh, RAM relative atomic mass RAM. Cuma di matrix kita panggil uh, AR Relative atomic A ni for atom eh Relative atomic mass uh, How you define relative atomic mass Is actually the ratio Hasil bahagi eh ratio Of the average mass of one atom Tadi tadi ni nilai average yang kita buat calculation Guna mi key over key Average atomic mass average mass of one atom of the element okay Divided by 1/12 time mass of one atom of carbon 12 ah ha, nilai average mass bagi satu atom element apa per dengan 1 per 12 mass bagi satu atom carbon 12 ah ha, Ini ni satu satu eh satu atom mass bagi mass average mass bagi satu atom Per dengan uh, mass bagi satu atom karbon 12. Ya. Yeah. Jadi contoh yang tadi saya tunjukkan tadi, kalau kita average atomic mass of chlorine kita dapat tadi 35.45 U. Nak dapatkan relative atomic mass of chlorine, maksudnya kita perkan dengan 1 per 12 kali 12 U. Kita dapat ni. Ini relatif. Jadi take note that eh, atomic mass has unit. Eh, atomic mass ataupun average atomic mass ada unit. U Tapi kalau kata Relatif Tak ada unit Tak ada U lagi dah Okay Okay ini ada soalan Tentang Relatif atomic mass Dia nak tengok you ke, Faham formula tu lah eh Determine relatif relative atomic mass So dia nak cari AR Apa yang nak cari di sini Dia suruh cari nilai AR Of an element Y If the ratio So you baca kat sini ya eh? If the ratio Of Atomic mass of Y To carbon 12 Is 0.45 Ratio of the atomic mass of Y Atau kita boleh Dia boleh kata ratio of the average Atomic mass eh? Yang tadi saya kata tadi Uh, term dia tu kalau kata atomic mass atau average atomic mass sebenarnya samalah ha dia kata juga average average atomic mass maksudnya yang ni dah atas ni saya mungkin saya letak highlight sikit maksudnya uh, ratio of the atomic mass the mass of y so ni yang ni lah sama eh? ada dia kata atomic mass saja atau dia kata average ni dah ni ratio hasil bahagi average mass bagi satu atom of y ni dengan carbon 12 carbon 12 mass bagi satu carbon 12 mass bagi satu atom carbon 12 mass bagi satu atom karbon tu adalah 0.45. Jadi maksudnya hak ni bahagi dengan yang ini yang atas bagi dengan yang bawah nilai dia adalah 0.45. Ha. Ataupun kita boleh buat 0.45 per satu. Ya. Yeah. Jadi ada 1 per 12 di sini. Jadi kita mencari relatif maksudnya 0.45 kali 12 lah. So you dah dapat 0.4, uh, 5.4. Huh? Nilai relatif atau mass for Y adalah 5.4 lah. 0.45 uh, divide by 1 over 12 ataupun 0.45 times 12. You dapat 5.4. Aa, nilai relatif atomic mass for Y. Okay. Jadi be careful lah. Saya tak tunjukkan di sini soalan. Kalau kata dia bagi ratio uh, average mass of one atom of element per dengan one twelve of the mass of one atom of carbon twelve. Ha. Kena careful. Satu lagi soalan mungkin dia bagi siap-siap dah. Maksudnya dia tanya berapakah ini latihan atomic mass kalau dia dibagi ratio kalau dia dah bagi uh, ratio dua-dua ni dia dah bagi ni mass of carbon 12 which is 12 ha, uh, ini average mass average mass of one atom apa-apa of one. One item apa-apa eh. Jadi adakah dia bercakap tentang uh, dia habaq kata ratio. Ratio dua-dua ni. Uh, ratio semua ni. Yang yang atas ni per dengan yang bawah termasuk dalam satu per dua belas ni. Uh, kalau kata dia kata ratio Average mass of one atom of the element apa-apa Per dengan 1 per 12 kali dengan 12 Of mass of carbon 12 maksudnya dia dah Jadi kita boleh kata uh, relative atomic mass tu samalah dengan nilai ratio tu ha, Kita boleh ambil terus daripada eh, nilai ratio sebab dia termasuk dengan 1 per 12 tu Jadi nilai relative atomic mass sama dengan nilai ratio Tapi di sini kita kena Uh, kalikan dengan 12 sebab dia bercakap tentang ratio ratio yang antara dua mass tu saja. Nah, dia, dia cakap hasil bahagi dua ni adalah 0.45. Uh, tak termasuk 1 per 12 tu yeah? Okey. nanti kamu tengoklah Kalau ada contoh-contoh soalan lain yeah? Okey, jadi ini saya tunjukkan uh, product table. Ha, jadi di sini mass yang diberi ini adalah average atomic mass unit JU atau atomic mass unit JU eh? atau kita panggil juga atomic mass ha, unit JU atau relative atomic mass, tak ada unit. Nah, tak ada unit. Ini ha, dia tunjukkan proton number dan juga uh, average atomic mass kat sini. Right. Okay kita tengok pula uh, relative molecular mass. Tadi relative atomic mass. Uh, kalau molekul pula macam mana? Uh, same definition dia tu is just you gantikan uh, one molecule lah instead of one atom. Relatif molekular mass MR ha? kalau kata dalam SPM kita dia panggil RMM. Ha ini R, uh, MR relative for molecule eh ha? relative molecular mass of a compound is the ratio or the average mass of one molecule of the substance to one twelfth of the mass of carbon tu. Maksud formula ni lah. Ratio hasil bahagi eh ratio nisbah antara average mass of one molecule of the substance apa benda molekul. Kira Z ni kira molekul lah ni. Ni molekul. molekul eh. Molekul Z. Average mass of one molekul Z per dengan 1 per 12 kali mass of one atom of carbon 12. Jadi aa, kita nak cari aa, MR ni sebenarnya kita tengok je jumlah AR dalam formula tu eh. Tengok ni C C5H5N dia punya formula molekul formula molekulnya C5H5N jadi nak cari MR kita tengok AR masing-masing karbon -masing. AR dia 12 hidrogen AR dia 1 nitrogen AR dia 14 jadi kita jumlahkan kalau kata karbon ada lima, kita kalikan. Dua belas kali lima. Hidrogen ada lima, jadi satu kali lima. Nitrogen. Okey. AR-nya empat belas, jadi empat belas kali satu. satu je. Jadi jumlah nilai AR itu berdasarkan formula. Okey, berapa nisbah karbon, hidrogen dan nitrogen ni menjadikan nilai total dia tu ada nilai MR. Tadi tak ada unit lah. Ya? Yeah? MR. Dia pun relatif dengan karbon 12. Okey, ini saya tunjukkan soalan-soalan pasir yang boleh kamu cuba. Uh, banyak soalan-soalan tentang mass spec telah keluar ni. Ini juga ya. Ha, hmm, ni ada soalan tepi ni kan. Ha, okay, ada soalan dia. Kamu boleh jawab ya soalan-soalan ni.